that will be all. Thank you. Thank you. Eh, Cham, holiday kau? Okay. Alhamdulillah, we checked out this. Sorry, bro. Lambat. Aku dari masjid tadi. Bayar zakat? Aku baru masukkan dalam tabung masjid. Tabung masjid? Kau bayar zakat, letak tabung, eh? Bro, kau tahu kan, itu sedekah. Bukan zakat. Oh, lain ni? Lainlah. Sedekah tu sunat. Zakat tu wajib. Kita ada dua macam. Satu, zakat harta. Lagi satu, zakat fitrah. Yes. Zakat fitrah bayar time Ramadan je. Kau tahu kan, zakat ni cuma 8 asnaf je dapat. Asnaf tu apa? Asnaf aku tahu lah. Asnaf tu macam kategoris yang boleh dapat bantuan zakat. Yang semua orang tahu selalunya fakir dan miskin. Orang yang duit belanja hari-hari pun tak cukup. Qarimin pula orang yang berhutang sampai tak mampu bayar dan necessities. Tapi bukan hutang along, eh. Example, orang yang hutang bil elektrik, bil air sampai berbulan sebab tak mampu. Zakat boleh tolong. Mualaf pun one of the asnafs. Cakap pasal mualaf ni kan. Korang masih ingat Alicia? Oh, Alicia. Alhamdulillah, dia baru convert last weekend. Alhamdulillah. Lain-lain asnaf tu apa, eh? Actually kan, kakak aku dulu pernah dapat bantuan zakat tau. Masa dia belajar kat Mesir dulu, ada civil unrest in the region. Jadi, kita satu family risau sangat. Mama minta maaf, eh, nak? Sebab tak mampu nak bawa dia balik rumah. Nasib baik kita dapat bantuan zakat through the Ibnu Sabil Asnaf. Kat Singapore, asnaf fisabilillah is for activities or people that strive in the cause of Allah untuk kebaikan masyarakat. Thank you very much. Thank you. Another asnaf is riqab. Riqab is to empower students through bursaries. Bursary? Last is amil. Orang yang collect zakat dan apa-apa expenses untuk zakat administration. Nanti kau pula jangan lupa jumpa Amil kat masjid bayar zakat. Nak bayar online pakai access machine atau self service kiosk pun boleh. Keberkatannya tetap sama. Oh, baru aku tahu pasal 8 asnaf ni. Rupanya zakat ni bukan untuk sucikan harta dan jiwa kita je. But it also affects the community and those in need. Alhamdulillah. Eh, dah maghrib. Sekejap, aku cek. Dah lah. Alhamdulillah.